Korang kalau nak masuk sini kejap. Entah ini budak ini dulu pergi beli barang. Saya tahu apa barang dia beli. Berapa ringgit? 79 tu. 69 minit. Tok deh. Tok kaki ya. Ringgit tali itu 25. Satu 79. Okey lah ni. Dua ikut dalamnya lah. Besar rumah. Ke berangan. Dah lepas. Iya, kemudian Pak.
Dia kung mana maruai, namanya tu yang payah ya. Okay, ini. Masih. Habis tingkat ada baik. Santai na bau. Kuat. Kat. Ini kuning. Biasa. Okay, sampai sini video me. Jumpa di next video. Bye bye.